Okay, ready? Joy. Junzuki Chiran. H. A. Kettai Junzuki. H. A. Up. H. A. Kettai Muatai Junzuki. H. A. H. A. Ish. Ha. Kete. Muate. Kinamburai. Ish. A. Tevon Furu Gakuzuki. H. A. Kete Gakuzuki. H. A. Up. Ish. Ha. Up. Ish. Kete, Muate, Ginamburai. Ish. A. Tupun Furu Gakuzuki. H. A. Kete Gakuzuki. H. A. Up. Ish. A. Up. Ish. Kete, Muate, Ginamburai. Ish. A. Ayame. Hadari Gamai. H. A. Ushiro Gari. H. Ni. San. Shi. Go. Muatai. Ush. A. H. Ni. San. Chi. Go. Muate. Ush. A. Muwashi Gary Jodan. Ushio Gary Chudan. Mirakanuchi Jodan. Gakuzuki Chudan. H. A. Muate. Ish. A. H. Ni. Muate. Ish. A. Ayame. I come forward. Let's go back. Okay, right. Can you done? You done. Yoi. Hajime! Hey! M.A. All right. Right. Hey, power. You know. Hey, Shemini. Hey. Takini. Hey. Hey. Okay. Sit down.